Kerana Corona merupakan sebuah filem Malaysia 2021 terbitan Astro First. Karya ini dibarisi pelakon seperti Rita Rudaini, Rashidi Ishak, Shasha Abdul, Umi Nazira, Idan Aidan, Anwar Batmogal, Umar Syakur, Datuk Jalaluddin Hassan, Fatimah Abu Bakar dan ramai lagi. Mengangkat tiga kisah yang berlaku ketika negara sedang berdepan pandemik COVID-19. Kisah pertama menceritakan tentang pasangan suami isteri, Zati lakonan Rita Rudaini dan Razman lakonan Rashidi Ishak, yang kerap bertengkar hingga menyebabkan anaknya Harun lakonan Idan Aidan menyelinap keluar secara senyap-senyap ketika PKP dilaksanakan negara. Seorang lagi anak mereka, Bob, lakonan Umar Syakur, pula dalam usaha menjernihkan kembali hubungan Zati dan Azman dengan mengadakan pelbagai aktiviti menarik di rumah. Kisah kedua berkisah seorang doktor bernama Jana, lakonan Umi Nazira, yang mengalami dilema antara tanggungjawab dan pendirian. Manakala kisah ketiga mengenai Leman, lakonan Jalaluddin Hassan, seorang lelaki warga emas yang degil dan sering melanggar prosedur operasi standard SOP. Laila lakonan Fatimah Abu Bakar, selaku jirannya, selalu berasa bimbang melihat sikap Leman. Dalam pada itu, Laila melalui kehidupan yang sunyi selepas sekian lama tidak berhubung dengan anak lelakinya, Razman. Ketiga-tiga kisah ini mempunyai pertalian antara satu sama lain.